tiba-tiba orang foto cek. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oke, cantik banget. 1, 2, 3. Oke, Pak. Oke, Bu, siap ya. 1, 2, 3. Oke, Bu. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oke. Oke, foto ya. 1, 2, 3. Oke, sudah. Lagi. 1, 2, 3. Dah? Lagi. 1, 2, 3. Dah? Lagi. 1, 2, 3. Udah. Lagi.